Okey, hari ni kita akan unbox Mi Sharp 32 inci LED。OK， 今天我们开箱这架 LED 电视机 Sharp 的32寸的 ，OK。然后我寄来的时候有一个洞洞，屏幕会不会有问题 ？OK， 现在我们要开箱啦 ，OK。Dalam ada ini kaki dia, stand, remote control, okey. Okey, ini lagi satu kaki. Oh, siap ada free dia punya bateri dengan 4 biji dia punya skru. Okey, bateri ni Panasonic. Okey. 有送电池，然后4粒螺丝，一个remote control 跟2个很小哦。OK。User guide。Let's on。Dia punya tu OK， screen 是蛮轻一下 ，OK， screen dia kira OK 啦，cantik juga. Lepas tu, OK， satu USB port, satu HDMI dengan TV output dengan audio output 啦 ，OK， 然后它有一个那一个 USB， 一个 HDMI， 然后还有这个电视机的咯 ，OK， 然后还有这个是用旧的电视机的。OK， speaker， OK， OK， itu saja untuk video hari ini. Kalau suka sila like, komen dan subscribe. Kalau ada apa-apa pertanyaan boleh komen dekat bawah. OK, thank you. OK, bye.